ucapkan lagu daripada Awi kumpulan Wings. Komen anda. Okey, sebenarnya saya bangun ni bukan apa tau David. Yeah. Saya bangun ni sebab saya rasa awak ni seorang penghibur. Itu sahaja. Daripada nyanyian awak memang hauk lah. Okey. Sorry to say, saya honest, saya jujur. Amboi Kelly, cakap tak berlapik eh. Betul ni, sekurang-kurangnya Kelly, dia ni berani. Berani mencuba dan berani tukar lirik. Daripada mainan jadi main aja. Hanya main bagimu. Hanya main bagimu. Kau main-main lah Kelly. Kita nak dengar kapten kita, ketua juri kita, Tok Nas. Silakan Tok Nas. Okey, David. Saya tak setuju dengan Kelly tadi sebab dia kata nyanyian you hauk. Sebenarnya nyanyian you okey. Tak adalah hauk. Oh, thank you, thank you. Tetapi pada saya persembahannya yang tak sampai. Pasal masa you menyanyi, you tengok bawah. You macam berada di dalam dunia yang... Awang-awangan. Di awang-awangan katanya. So, you kena bercerita sedikit dengan kami. Okay? Tanuja, you want to say something? Ada sesuatu tentang anda. Yeah. Kalau I see you on the street singing, I boleh... I can stop and look at you and... You akan membawa sesuatu dalam diri kita yang... Sometimes people tak nak face emotions tau. Yang sedih tu kita tak nak face. Tapi you bring tears to my eyes. And I think it's very good. Persembahan awak hari ini banyak berikan emosi ya kepada juri kita.